Cuma saya nak tanya di bawah pelan pelan pendidikan awal kanak-kanak tabika perpaduan ni, macam mana kita nak meningkatkan kualiti dan profesionalisme guru-guru? Sebab saya rasa itu antara elemen yang sangat mustahak untuk kita meningkatkan tabika perpaduan. Dan saya bagi satu contoh pada ketika ini di bawah konsep Malaysia. Satu insiden yang saya rasa saya mohon Yang Berhormat Menteri boleh memberikan sedikit komen, yang melibatkan pemain badminton persoalangan wanita kita, Cik Kisona Sewadurai, yang telah dilemparkan dengan pelbagai tuduhan perkauman baru-baru ini. Untuk makluman, beliau adalah penduduk rasa. Jadi saya ada tanggungjawab asas untuk mengemukakan masalah ini di sini. Sebab saya rasa tuduhan yang dilemparkan terhadap beliau tidak selaras dengan konsep keluarga Malaysia. Dan untuk makluman, beliau bukan saja bertanding untuk mengharumkan nama negara, tetapi disebabkan pergi ke overseas untuk perlawanan antarabangsa, dua kali beliau dijangkiti COVID-19. Pengorbanan beliau untuk mengharumkan nama negara cukup besar. Jadi saya mohon kementerian, saya percaya Yang Berhormat Menteri setuju dengan saya, penghargaan patut diberikan. Bukan soal beliau menang ke kalah, tetapi soal semangat beliau tersebut wajar untuk seluruh ahli dewan di sini menghargai pengorbanan beliau. Beliau adalah wirawati negara. Minta komen daripada Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Sila Menteri jawab. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Rasa. Steady ya. Saya dah sebut tadi Yang Berhormat, dalam plan 6 teras dalam plan plan pendidikan awal kanak-kanak tabika perpaduan yang saya nyatakan tadi, antara 6 teras tu Yang Berhormat ialah untuk memantapkan profesionalisme dan kepakaran guru tabika perpaduan. Jadi apa yang kita lakukan Yang Berhormat Dato Yang Dipertua, bagi memastikan supaya pelan kita ni dapat mencapai Yang Berhormat kepada objektif yang kita hasratkan, kualiti dan profesionalisme tenaga pengajar di tabika perpaduan ini dipertingkatkan melalui inisiatif seperti berikut. Yang pertama, kita pastikan supaya semua guru tabika kita mempunyai kelayakan paling minimum, iaitu diploma pendidikan awal kanak-kanak. Dan untuk makluman Yang Berhormat, hingga 1 Oktober 2021, seramai 1,574 orang ataupun 88% Yang Berhormat daripada 1,781 guru tabika perpaduan memiliki diploma pendidikan awal kanak-kanak daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris dan juga Open University Malaysia. Dan manakala bakinya pula Datuk Yang Dipertua, sejumlah 207 orang, iaitu 12% guru tadika yang masih belum memiliki kelayakan tersebut kerana tidak dapat memenuhi kepada syarat asas untuk mengikuti diploma pendidikan awal kanak-kanak ini. Jadi untuk kita pastikan supaya 207 orang guru tadika yang tidak dapat menepati kriteria untuk masuk dalam kursus diploma pendidikan awal kanak-kanak, kita letakkan sekurang-kurangnya kelayakan yang setara dengan diploma. Dan Kementerian Perpaduan Negara Datuk Yang Dipertua telah bekerjasama dengan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI untuk kita sediakan kursus setara yang kita namakan program pensijilan kompetensi guru tabika perpaduan. Dan ada banyak lagi yang kita telah lakukan, dan kita harap dengan usaha yang sedang dilakukan oleh pihak kementerian ini akan dapat mencapai kepada hasrat untuk melahirkan pendidik yang berkualiti. Dan menjawab kepada persoalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat tadi berkaitan dengan Kisova Siva Dure, saya pun baca Yang Berhormat, dan saya pada saya komen yang berunsur perkauman ke atas pemain badminton perseorangan negara Kisova ini baru-baru ini sepatutnya dan tidak boleh diterima dalam budaya Malaysia yang berbagai bangsa dan juga agama. Dan sukan Datuk Yang Dipertua adalah telah lama menjadi tapak integrasi perpaduan yang menyatukan kita semua, tak kiralah apa bangsa kita, apa kaum kita, apa agama kita. Jadi nasihat saya kepada semua pihak yang ada di luar sana, terutama pengguna-pengguna media sosial ini, supaya mengelaklah, jangan bangkitkan api kemarahan, api perkauman. Elak daripada menggunakan kata-kata yang boleh menghiris hati dan juga perasaan
kaum yang lain demi kita menjaga perpaduan dan juga keharmonian keluarga besar kita iaitu keluarga Malaysia. Terima kasih, Muhammad.